banyak lipat hari ni. Yeah. Hashtag tak apa. Baik guys, assalamualaikum dan selamat kembali. Hari ni rig ketuk-ketuk karang. Ketuk-ketuk karang penutup sebelum Ramadan. Ni lipat eh, mamang kau. Ni trip yang keempat tahun ni untuk aku. Trip yang keempat jadi. Trip yang tak jadi banyak dah. Tapi nanti keempat insyaAllah. Kita main ketuk-ketuk karang. Tengok penghuni dasar sebab pasjid kurang sambutan. Kita main ketuk-ketuk karang dah. Saya nak tutung, tengok macam mana. Guys, jom kita berasi ya. Hari ni 11 April. Dua hari sebelum Ramadan. Acho guys. Sekarang kita ke petukun mencari ebek eh, pok ebek. Kami kasih. Ambil lah sekali. Tunjukkan diri sebelum puasa. Selotik. Lepas kira apa? Nak ke pijik ni, takkan ambil setik. Kapu-kapu ke? Ha? Kapu-kapu ke? Ma, katok sikit umur dia tu. Biar keting-keting. Biar keting-keting gitu. Dia awal masuk 3 kali dah baru. Lentang-lentang. Mak ni jago ni. Dah sesuk aku buat sendiri. Kita try. Ni ambil arpang ni, apa benda kok? Bawa belakang banyak main tu. Katok kuat di rumah dia tu, dia kejut saya tak karun ke? Okay guys, reef yang ketiga. Pok ebek. Oh, kenapa? Kamu oh, oh, di. Yes. Di, macam ni, roket di. Ah, kan. Dah saja eh, kah sedap ni, di. Ya dah. Ah, roket buat orang dah. Macam ni, dia macam peli betul ni. Video. Fish on, guys. Fish on. Macam ikan sedap tu. Dekat sembur-sembur tu.
Surat ni. Oh, kau lama dah surat eh. Betul niat tu, betul niat dulu. Betul niat dulu. Lama ni nak naik semua. Oh, kenapa? Lepang. Tasik. Oh, wow. Air gigi pendek. Tak apa. Ayo guys, ayo. Ayo sailang dua tali. Oh. First ride of the day. Rocket, rocket. Tak boleh lepas ha. Betul ke? Kau macam ke sini ha, kau bodoh hang. Strike guys, strike. Google dah. Macam main, macam main dulu. Ikan ada ni, siapa? Sat guys. Sat guys. Tapi tengah hari mana? Tak dah. Kau lepas kejap eh. Takut durado. Durado pun durado lah. Lain macam tu. Tak apalah. Oh, terat. Sky Master bosku. Baik aso tu. Beregu, beregu. Ni baru. Ni baru lawan dia. Ho, ho. Akrobatik guys. Yang begitu. Oh, sedap. Eh, kita payung bunyi Great Stella. Inilah Great Stella. Tidak. Siapa nak? Siapa nak dengar? Siapa nak dengar? Siapa nak terdengar Great Stella? Eh, aku buka sikit. Ah, ni dah Dress Stella. Eh, kebanja korang Dress Stella. Dah, itu dah we. Kita we pemecah ketunian ni ya. Kita we pemecah pun apa sunyi kan pun. Oh, lega ni sound ni sedap dah. Tengok sikit lagi. Kita pang like man lah. Cobia guys, cobia. Cobia saiz idaman. Cobia saiz idaman. Eh, clear sikit eh, buk-buk. Cobia guys, saiz idaman. Tengok eh, dia jerit sekali lagi ya. Eh, pam light man. Ha, tu lah cobia. Ha. Ha. Oh, mantul. Makan si mak lu awak-awak timur Cina tu. Terima kasih.
A few moments later. Alhamdulillah, guys. Oh, gandeng. Guys, ini aksi 18 SX. Baru 5 kilo. Masih tanding 5 menang. Terlebih. Lama enggak main dok. Nampak pali ya. Ah, ada berserat guys. Oh, wahoo. Wahoo. Oh, paling dekat gang. Wah. Ada. Kak. Takut. Kak tadi ni, kali ni. Ada lagi. Oh, panji aku. Jek. Oh, warna gitu. Warna gitu. Aku kat. Warna. Oh, gitu. Okey. Oh, okey. Guys. Oh. PC sudah, guys. Kali ni. Ini gambar ni. Jaket ni. Okey, malak. Kau malak. Jaket ni. Oh no. Species rare guys. Unlock new species. Tak pandai kat boleh kemak wal. Belah rimah ni apa? Rimah kumbang dia. Tapi kau tak jiro. Jaget is on guys. Jaget is on. Mori. Jangan lock ni. Jangan jerit. Cakap sekali ni, jangan cakap gitu. Cakap bagi naik lu. Bagi naik lu. Kena pasang anda. Lima kali dah lokal ni. Pergi naik je. Jaga maruah kat depan ni. Dah musik tu. Ni roket baru eh. Tengok dia duduk. Dia duduk relax. Tenang-tenang. Layar ni. Ni roket baru eh. Tak tahu. Barang hanya. Oh, tengok sikit nak pelari. Oi. Yang jadi pendek gemuk dah. Panjang. Ni panjang. Ini panjang. Ni bukan sekali lajak ni. Ni kalah sikit ah. Kalah sikit ah orang belakang dia. Ya, cerit macam ni. Depan ni boleh cerit ni. Ni betul ni ali. Oh, ikam lagi pada cakap orang dia. Jangan cik ni. Orang belakang main dulu lah. Macam-macam sikit orang belakang. Aku tengah cik dah puas dengan asik ni. Eh, saya sedap apa? Saya sedap. Oh, lagi tengok dia tu. Dah lapar pun lagi. Kena comel dia. Alhamdulillah. Buka kek muka dia nak tengok. Ni lepas pergi hilang tengok eh. Banyak mata. Oh, payah agak letak. Dia letak agak. Ni bukan ikan gua eh. Tadi ikan gua ni reko. Labah itu lah. Mata banyak. Sabar. Tapi lepas hujan ni je bang. Boleh cakap dah orang depan. Cakap dah eh. Alhamdulillah. Peace on guys, peace on. Dua kali. Ini saya nak kocek ni. Ini.
diri. Main ramai diri. Tepik-tepik dah. Tepik-tepik dah. Tepik-tepik dah. Guys, right guys. Oh, turun. Oh, kakak. Aduh, aduh. Eh, dia dah, dia dah, dia dah. Oh, ni bukan mapek macam ni, woi. Woi. Dah, dia sejak duduk ni, sejak duduk ni. Dia dah naik. Sejak lagi, woi. Dia dah naik, dia dah naik. Okay. Bukan ubat, ubat tu kumpah warna ni. Ah, dia dia. Dipanggil ubat keramadanan. Oi, kaso. Kaso ni alhamdulillah. Jomai jomai di. Papa jomai papa. Ni mari pak. Dia tunggu lain lain kita satu. Oh, mak. Depan lepas. Depan belakang abang lagi. Oh, ya. Bunda. Oh, kasar dia. Oh, abanglah. Go! Go! Wow, wow, wow. Ini lima kali dia. Lima. Tiga kali. Dua. Tiga kali ini. Satu. Dua. Tiga. Tiga kali. Di, di, di. Ada yang ada kata. Ada mana lah kau? Kasar molek ha. Benda ni ha. Benda ni. Mang, mau kafe mang. Boleh rasa ni tip mang. Ah. Ha, dah mula, dah mula. Ambil dia dak mang apa? Alhamdulillah, dia kai daulah saya. Ha. Bang mulo. Ha. A few moments later. Terima kasih ya. Oh, asik. Ani ya, bu. Ah, dia. Datang lagi, bingung lagi juga. Untuk main sedih. Saiz, saiz. Semakin besar. Tadi tu saiz dalam poket. Semakin besar. Nah, ini paling besar 6.5 kg. Ini 6.5 kg. Sikit-sikit. Ini wahoo. Harimau. Sama pelang. Belah. Apa lalu dah kena lalu. Dah 6.5 kok. Dah cukup batu. Trik slow bertukar di pas. Ikan kerang jadi ikan pelagik. Eh, kita jumpa tu next episode. Okay. Ini trik penutup sebelum puasa. Mandi ya. Ya, jom kita mandi dulu. Cuci badan dulu. Apa lagi?